YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. So kita berjumpa kembali ya lepas video baru tadi Si Jun MK18. So sekarang kita ada video giveaway yang kedua. So ini adalah Li Hui SIG552. So di sini saya ada bagi tahu hit 1200 video like ah. Dalam masa seminggu saya akan bagi giveaway ya. Ini back to back ah. Macam hari tu juga, dalam sehari tu kita bagi dua model ah. Tengok ni, dia dah hit 1277. Okey, daripada wow 1001, artinya 1001 komen lah yang join ni. So berapa yang unik tak pasti, nanti saya akan check, tapi yang pastinya kita akan memberikan Li Hui SIG552 kepada salah seorang di sini ya. Okey, peraturan tetap sama. So anda kena komen, "Sean, saya nak blaster macam bro row 17 yang ni." Okey, ataupun Kaiju Kaiser yang ni, "Sean, saya nak blaster." Anda punya spelling Sean tu salah, anda punya spelling blaster tu salah, memang saya takkan bagi ya. Dan kalau anda sekadar komen saya nak ke, ataupun sekadar NAK nak ke, memang saya tak akan bagi ya, sebab itulah peraturan dia ya. Okey. Kepada anda, kalau yang dipilih tu daripada Sabah, Sarawak, Labuan, Brunei, Indonesia, kalau dipilih, saya boleh bagi. Cuma masalahnya saya memang tak boleh direct post kepada anda, dan anda kena carikan seller di sana yang mempunyai stok yang kita nak bagi ni. So anda bagi tahu info seller tersebut kepada kami, dan kami akan try deal. Maybe dia tak sanggup nak menolong kami walaupun kami nak beli daripada dia. Ada berbagai-bagai ataupun macam-macam alasan. Kalau dia sanggup, kita akan beli daripada dia dan suruh dia postkan kepada anda. Kalau anda daripada Semenanjung, memang no worry ya, kita akan post direct daripada tempat kami lah. Alright, jom kita mulakan kita punya YouTube YouTube random comment picker lah. Okay, sekali lagi kita buat perkara yang sama. Kita copy link video yang ni, I cut pula, cut pun boleh lah. Lepas tu kita paste kat sini, dan kita filter duplicate user, iaitu anda komen lah berapa banyak kali pun kalau menggunakan account yang sama lah. Tak guna ha. Contoh Faris Aris bin Suhaimi Moi ha, ini dia komen 2 kali, tak guna. Anda komen lah 10 kali ke, 20 kali ke, 50 kali ke, 100 kali ke. Kita pilih, ataupun YouTube random comment picker cuma akan pilih satu kali saja. Kalau tips yang berguna, anda buka account yang lain banyak mana pun tak kisah. Dah create account satu tu, subscribe, buka subscription kepada public, dan komen, "Sean, saya nak blaster di sini." Banyak-banyak dengan account setiap satu tu berlainan. Nah, itulah tips yang berguna. Yang macam ni anda buang masa saja, ya. Okey, jom kita tengok ah. Sekarang kita get YouTube comment. Daripada 1001 ah. Komen di sini ada berapa yang unik? Saya rasa 800 lebih ke 900 lah. Takkanlah sampai 1000. Sebab ini first time ah, tahniah kepada anda semua kerana komen melebihi 1000. Dalam banyak-banyak video sebelum ni memang tak pernah dapat lah komen 1000. Ha, 888. Wah, banyak ong ah. Ong ah, 888 ah. Chinese memang suka number 8. So ada 888 ah. Wow, 800 lebih. Cantik. Okey, anda dah ready ya? So dengar baik-baik, kalau anda daripada tempat yang selain daripada Semenanjung, anda dapatkan seller yang mempunyai model tersebut, dan kita akan try deal dan dapatkan untuk anda. Katakan kalau tak ada, kita tengoklah macam mana. Anda terpilih dululah baru cerita. Jom kita mulakan.
Siapa pemenang kali ini? Tian Muli. Okay, Sean, saya nak blaster. Okay, so saya kata Sean kena huruf ataupun spelling betul, blaster kena betul lah. Yang saya nak tu asalkan kita faham, no worry. Okay, Tian Muli, L-I-E, Li lah ni. Okay, so kita tengok ah, account Tian Muli ni sama ada dia adalah subscriber kami ke tidak. Kalau dia subscriber kami dan dia kenalah buka subscription tu kepada public. Kalau dia private kan, kita tak boleh nampak, artinya dia tak boleh buktikan dia adalah subscriber kami dan kita terpaksa pilih yang lain ah. Jom kita lihat. Haha, jeng jeng jeng. Tak ada. Biasa dah home dia terus dapat lah. Kalau ada, dia memang kat home. So inilah yang tadi pun si Jun MK18 pun terjadi 2-3 orang kat situ. Tengok, rugi je, rugi. Apa yang saya cakap, anda tak faham, anda tanya. Setiap giveaway pun saya bagi tahu perkara yang sama. Kalau tak faham, tanya. Tengok, kan, kalau saya lah, memang saya tak boleh nak tidur malam ni. Kalau saya tahulah, saya dipilih. Tetapi, kriteria, tidak menepati kriteria tu. So, memang tak boleh tidur. Bukan satu malam lah, 3 malam lah saya rasa. Alright, kita pick another winner. Memang anda sedih lah sepanjang malam ataupun sepanjang 3 malam. Tetapi bagi apa yang 800 lebih lagi itu memang gembira lah. Sekarang tengah bersorak. Hooray! Dia tak mendapat janji. Kita boleh pick lagi. Jom kita pick lagi. Siapa? Zaki Ibrahim. Okay. Sean, saya nak blaster. Blaster dia huruf besar. Okay. Jom kita tengok Saki punya profile macam mana pula. Mesti ada punya. Ni, kalau ada ni mesti ada. Kecuali dia tak subscribe lah. Ini Blaster Mania sudah ada di sini. Kita duduk di sebelah abang ataupun Otai lah. Otai Blaster. Di Malaysia, Rebel Fly. Salah seorang Otai lah. Kita ikan Belize. Okay. So, tanya kepada Zaki Ibrahim. So, anda menepati janji, iaitu menepati kriteria, okey, iaitu anda dah komen Sean saya nak blaster dan anda telah menunjukkan anda adalah subscriber kami. Macam inilah ha, yang subscription tu tak buka kepada public. Ha, inilah rugi. Okey, Zaki Ibrahim, so anda WhatsApp saya nombor ni dengan teks saja dan bagilah screenshot membuktikan akaun Zaki Ibrahim ni milik anda ya. Yeah. So, kalau boleh saya akan try post esok. Kalau tidak, saya buat sehari lagi sebab esok adalah Taipu Sam dan kepada anda semua ataupun fans yang meraihkan Taipu Sam, saya mengucapkan selamat hari Taipu Sam ya. Yeah. Okay? Dan tahun ni saya rasa COVID, anda tak bolehlah nak pergi kepada Batu Cave sana untuk buat perarakan tu. Tapi apapun, tak apa. Tahun ni tak boleh, tahun depan mesti boleh punya. So, 2 tahun kita. Tahun ni kita tahan sikit, Tahun depan kita kau-kau punya pergi sana ya. Bila dah boleh, kita pergi kau-kau punya. Okay, 2 tahun satu kali macam tu. Alright? Okay. So, tanya kepada Zaki Ibrahim dan terima kasih kepada anda semua kerana telah join lah ataupun menyertai event giveaway yang ni ya. So giveaway akan berterusan di mana ada review blaster yang baru. So saya akan try reserve sebaik mungkin untuk anda join sekali lagi. Jangan give up kepada kami kalau anda tidak dipilih sebab maybe rezeki belum sampai lagi, mana tahu video akan datang, itu rezeki kata. Alright, so pastikan anda subscribe kepada channel Blaster Mania, like, komen dan subscribe dan sokong-sokonglah kami. Kami ada road to 100k sub name, tak sampai-sampai lagi, baru 66,000 saja, 30,000 lebih lah. So diharapkan anda kalau rasa channel Blaster Mania ni best, bolehlah rekomendkan kepada rakan-rakan anda ya. Alright, sampai di sini saja video pada kali ini. Saya Sean daripada Blaster Mania. Terima kasih sekali lagi. Bye-bye.